from red. Red. Green. Green. Red. Green. Purple, orange, sky blue.
Blue. Sky blue. Orange. Green. Gray. Purple. Red. Yellow. Blue. Green. Red. Pink. Brown. Orange. Purple. Black. White. Sky blue. Gray. Red. Green. Orange. Brown. Pink. White. Sky blue. Gray. Purple. Green. Brown. Sky blue. Red. Orange. Gray. Blue. Pink. White. Orange. Yellow. Brown. Black. Pink. Blue. Orange. White. Sky blue. Purple. Green. Red. Black. Brown. Sky blue. Purple. Green. Yellow. Brown. Green. Purple. Gray. Orange. White. Pink. Blue. Orange. Red. Purple. Green. Brown. Yellow. Black. Brown. Sky blue. Purple. Pink. Blue. Orange. Red. Red. Orange. Gray. Purple. Green. Brown. Sky blue. Purple. Orange. Blue. Orange. White. Pink. Brown. Yellow. Pink. Black. Brown. Black. Pink. Yellow. Blue. Green. Red. Purple. Gray. Sky blue. White. Pink. Brown. Orange. Purple. Gray. Sky blue. White. Black. Yellow. Blue. Green. Red. Purple. Orange. Brown. Pink. Green. Blue. Brown. White.
blue. Orange. Red. Green. Orange. Sky blue. Gray. Purple. Green. Blue. Brown. White. Sky blue. Orange. Blue. Yellow. Pink. Black. White. Brown. Red. Green. Orange. Purple. Green. Blue. Brown. Orange. Blue. Yellow. Pink. Brown. Purple. Orange. Sky blue. Gray. Orange. Brown. White. Sky blue. Purple. Brown. Pink. Black. White. Yellow. Pink. Brown. Blue. Blue. Brown. Orange. Green. Green. Orange. Purple. Red. Pink. Black. White. Brown. Brown.